Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qa'il ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh khatamun nubuwah la nabiyyu ba'dah salawatullah wa salamuhu alaihim wa alihim ajma'in amma ba'd. Yang saya kasihi Raisul Majlis Al-Muhtaram, yang berusaha pengurus masjid, tuan-tuan sidang jumaah yang dikasihi dan dirahmati Allah, apabila kita berada di dalam bulan Rejab, sekarang dah masuk dalam bulan Syaban. Rejab ni selalu diperingatkan tentang 27 Rejab, iaitu peristiwa Isra' dan Mi'raj. Peristiwa Isra' dan Mi'raj ini berlaku setahun sebelum Nabi SAW berhijrah. Berlaku pada tanggal 27 Rejab, setengah ulama kata, pada tahun 755 Masihi. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kenapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diisra'kan ke langit? Dia mi'rajkan ke langit. Isra' berjalan waktu malam, mi'raj diangkat naik ke langit. Kerana pada ketika itu Nabi dalam keadaan bersedih, yang disebut sebagai tahun bersedih. Bersedih macam mana? Dua peristiwa yang berlaku. Yang pertama, Allah ambil paman dia ataupun bapa saudara dia, sebelah bapa dia, iaitu Abu Talib, yang menjaga dia susah senang bersama ketika di pulau. Abu Talib juga di pulau. Ketika tak ada makan, Abu Talib juga tak ada makan. Ketika itulah tuan-tuan, Abu Talib meninggal. Maka Nabi sedih. Ketika Abu Talib meninggal tuan-tuan, Nabi SAW pergi rumah Abu Talib di saat Abu Talib dalam keadaan nazak. Dikatakan dalam sejarah, Nabi duduk sebelah kanan Abu Talib. Nabi sebut dekat telinga Abu Talib ketika Abu Talib dalam keadaan nazak. Apa yang Nabi kata? Ya Ammi. Kalau kita mengaji bahasa Arab, Ammi ni ialah bapa saudara sebelah bapa. Kalau bapa saudara ataupun mak saudara sebelah mak disebut Khali. Itu beza bahasa Arab. Bahasa Arab ni dia ada beza. Contohnya Mamat dalam bahasa Arab, kalau boleh jangan panggil kawan kita Mamat. Mamat maksud dia ma tu tidak, mat tu mati, tak mati-mati. Tapi kita akan mati. Ada kawan saya nama Muhammad Laldin. Kami panggil Mat Laldin. Arab tanya ismuke ya akhi, nama apa? Kami sebutlah Mat Laldin. Arab tepuk dahi. Masya-Allah dia kata. Saya kata limadha ya akhi? Mat tu maksud dia mati. La tu tak ada. Din agama, mati tak ada agama. Mat Laldin. Sebab tu kena sebut Arab ni, kena sebut lahjah yang betul. Tuan-tuan, ketika disebut Ammi, Ammi ni bapa saudara sebelah bapa. Dia pergi dekat telinga Abu Talib, yang Abu Talib ni dalam keadaan nazak, yang disebut dalam Quran, kalla ketahuilah. Iza balagati taraqi, ketika nyawa ni sampai dekat halqum, ni namanya nazak. Waqilaman, katakan kepada orang yang nak mati tu, ra, siapa boleh tolong kamu? Wa dhanna annahu al-firaq, masa tu siapa tak boleh tolong? Wal tafati saq bi saq, masa tu tuan-tuan, urat-urat kaki tangan yang akan berselisih kerana dahsyatnya yang dikatakan sakaratul maut. Ketika di ambang nazak tu, Nabi nak tolong. Nabi duduk sebelah kanan Abu Talib, lalu Nabi kata apa? Ya ammi, qul la ilaha illallah syahidatu. Katalah la ilaha illallah, aku jadi saksi. Saksi di akhirat untuk dia nak masuk syurga Allah. Masa tu tuan-tuan, Abu Lahab. Abu Lahab juga bapa saudara Nabi yang cukup kuat. Abu Lahab, dia buat seekor unta ketika Nabi lahir tuan-tuan. Dia buat akikah seekor unta. Sebab tu kalau tuan-tuan baca dalam sejarah, di mana Nabi SAW ada cerita, Abu Lahab ni pada hari Jumaat, seksa dia akan ditangguhkan. Maksudnya dia juga diberi kebaikan ketika hari Jumaat, seksa dia ditangguhkan. Kerana apa? Dia pernah
buat akikah kepada Nabi ketika Nabi lahir seekor unta. Allah ni cukup adil. Tuan-tuan jangan susah hati. Ada orang kata, ustaz, kalau di Mongolia tak ada orang masuk Islam, macam mana mereka di sana? Jangan susah hati. Kalau syariat Islam tak sampai di sana, mereka akan duduk di satu tempat namanya Al-A'raf, di antara syurga dan neraka. Jangan susah hati. Allah ni adil, tuan-tuan. Ada orang kata, ustaz, kenapa orang bukan Islam? Mati tengok-tengok, simple aja dia mati. Macam mati dalam drama ya. Ah, mati terus. Kan? Sedangkan orang Islam susahnya nak mati. Tuan-tuan, orang yang bukan Islam ini, masa hidup dia ada buat baik. Dia pernah bantu orang, dia pernah sedekah. Allah akan mati dia mudah. Kerana bila dia duduk di alam barzah itu atau di padang mahsyar, dia tak boleh argue dengan Allah. Ya Allah, aku pernah sedekah, ya Allah. Allah kata, tidakkah aku balas kamu mati dengan mudah? Tak ada argue. Orang Islam ni Allah matikan susah. Ada yang mati susah 3, 5 hari, 6 hari, 7 hari. Kerana apa? Kerana Allah gugurkan dosanya yang kecil. Yang kita buat dosa-dosa tu, Allah gugur habis. Dengan Allah mudah, susahkan mati. Akhirnya tuan-tuan, bila dah mati, Allah masukkan kita ke dalam syurga Allah. Allah cukup adil. Tuan-tuan jangan susah hati. Sebab tu ketika mana Abu Talib ni senyap, katalah la ilaha illallah, aku jadi saksi. Apa kata Abu Lahab? Ya Abu Talib, kamu nak tinggalkah ajaran nenek moyang kamu? Ha, ni kalimah ni. Nak tinggalkah ajaran nenek moyang? Apa kata Nabi? Ya ammi, qul la ilaha illallah. Sebutlah la ilaha illallah. Orang Arab ni bila sebut la ilaha illallah, dia orang faham. La tu maksud dia menafikan. La tu menafikan isbat yang ada. La ilaha illallah menafikan segala Tuhan yang ada dalam dunia ni. Meletakkan Allah. Ilah tu meletakkan Allah semata-mata. Maksud dia penyembahan yang mereka duk sembah, pengakuan mereka tentang sesuatu, maka letakkan Allah. La ilaha illallah. Ha, kita kena sebut betul-betul. La ilaha illallah. Kan? Bila kata la ilaha illallah, tiba-tiba Abu Talib, apa nama, Abu Lahab kata apa? Kamu nak tinggalkah ajaran nenek moyang kamu? Tiba-tiba Abu Talib sebut, aku kekal dengan ajaran nenek moyangku. Bila sebut aku kekal dengan ajaran nenek moyang, ketika itulah Allah ambil nyawa Abu Talib. Bila mati tuan-tuan, Nabi menangis. Sempat Nabi berdoa, ya Allah, ampunlah dosa Abu Talib. Sebab bila ampun dosa, jamin dia syurga Allah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, ada di kalangan kita tak ada anak. Saya duk bawa orang pergi umrah, ustaz, saya tak ada anak, ustaz, macam mana saya nak dapat anak? Saya bukan doa depan Kaabah, ya Allah, bagi dia anak. Tak. Tuan-tuan saya doa apa? Pasangan suami isteri ni duduk depan multazam, saya doa apa? Abang ikut saya. Ha, saya pandai main perasaan. Abang ikut saya. Dia pun ikutlah. Ya Allah, ampun dosaku, ya Allah. Minta ampun dosa dulu. Abang cuba renung. Apa yang abang buat masa hidup dunia, abang tak minta ampun. Abang minta ampun depan Allah. Termasuk dengan isteri dia. Suruh minta, suruh-suruh. Minta, ya Allah, ampun dosaku. Bila minta kepada Allah, Nabi kata, ya beku, menangislah. Fa'in lam tabeku, fatabaku. Tak boleh paksa. Saya kata, abang, paksalah. Air mata yang mengalir, paksa ni Allah, ampun dosa. Padam api neraka kita. Abang menangis, duduk mengajar. Syekh ni kata apa? Hidup kita ni mudah. Siapa tak ada anak, banyak sebut astaghfirullahaladzim. Siapa tak ada kerja, sebut astaghfirullahaladzim. Taubat kepada Allah. Siapa yang susah, sebut astaghfirullahaladzim. Allah bagi, dia kata. Nabi, innani layghan. Aku ni kadang-kadang terlalai. Wa innani la astaghfirullah fi yawmin mi'ata maratin. Aku akan istighfar kepada Allah satu hari 100 kali. Nabi. Lalu kata syekh ni, kalau kamu nak, kita bukan Nabi, buat bagi lebih. Kalau boleh, 15 kali. Maksudnya 1,500. Ni, Syria engineer ni, muhandis ni, dia balik. Dia balik, dia beritahu isteri dia. Tadi aku dengar kuliah, syekh tu kata, kalau tak ada kerja, sebut astagfirullah, dapat kerja. Tak ada anak, insyaAllah. Tak ada isteri, semua Allah settle. Mari kita cuba, dia kata. Kita cuba sebut astagfirullahaladzim 1,500 kali. Jadi, dia orang pun cubalah. Cuba-cuba seminggu, pergi kuliah pula. Tak dapat kerja juga. Dia pergi jumpa syekh. Syekh kata, sebut 1,500 kali, saya tak ada kerja. Tak ada kerja pun, tak dapat. Macam mana Syekh? Syekh ni kata apa?
Kamu sebut astagfirullahaladzim, kamu sebut sungguh-sungguh ke, kamu cuba? Dia kata, saya cuba, saya beritahu isteri saya, kita cuba tengok. Dia kata, cuba tak jadi, sebut sungguh-sungguh 1500 kali setiap hari. Dia balik, dia sebut sungguh-sungguh astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Minggu selepas tu pergi juga, tak ada kerja juga. Dia pun tak kata apa. Tiba-tiba datang seorang engineer yang ada petrol and gas. Pergi jumpa Syekh ni. Syekh, saya ni buka satu syarikat petrol and gas. Saya ni nak cari seorang engineer yang solat, yang selalu mengaji, orang yang baik. Syekh, ada tak? Syekh tu kata, ada tu. Dia tunjuk engineer ni. Mari, dia kata, wahai saudara, ni dia duk cari pekerja. Kamu kerja dia, kerja dengan dia. Interview lah, interview. Terus dapat. Tengok, dengan astagfirullahaladzim, Allah bagi kerja dengan dia. 3 bulan dia kerja dengan amanah, dia angkat pangkat menjadi menjadi pengurus. Akhirnya 3 tahun lepas tu, tuan-tuan, Dr. Zahazan kata, dia jadi pemegang saham dengan astagfirullahaladzim. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, tuan-tuan tengok, ketika mana Abu Talib ni kan dalam keadaan nazak tu, dia kata, katalah la ilaha illallah, tiba-tiba aku kekal dengan ajaran nenek moyang. Nabi doa, ya Allah, ampunlah dosa Abu Talib, minta ampun dosa. Tiba-tiba Allah hantarkan Jibril alaihissalam, wahai Muhammad, oleh kerana Abu Talib ni dia selalu tolong kamu susah senang bersama, maka dia akan diseksa oleh Allah di dalam neraka Jahannam. Neraka Jahannam ni atas sekali, yang bawah nama Hawiyah, ada nama Jahannam, ada nama Wail, Wail kan, ada neraka macam-macam ni. Yang last sekali Hawiyah. Hawiyah untuk siapa? Untuk Haman, untuk Namrud, untuk Qarun, untuk Abdullah bin Ubay. Bukan Abdullah Khairi ya, Abdullah bin Ubay. Dengan silap kan, di bawah kali. Atas ni Jahannam. Jahannam ni untuk siapa? Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Allah sediakan kepada neraka Jahannam ni orang Islam yang engkar perintah Allah. Islam, asyhadu an la ilaha illallah, tapi tak sembahyang. Islam, tapi tak puasa. Islam lawan perintah Allah. Islam cukup apa nisab dan haul, tak keluar zakat. Islam, tapi masjid tak datang, tuan-tuan. Ini Islam. Orang ni disediakan neraka Jahannam atas kami. Neraka Jahannam ni tuan-tuan nak masuk ke? Disebut dalam Quran, wa bi'sal masir, seburuk-buruk tempat kembali. Neraka Jahannam ni tuan-tuan, atas dia ada titik sirat. Ada orang lalu tuan-tuan tak lepas jatuh ke bawah, itu neraka Jahannam. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Orang yang masuk tu dilempar. Idza ulqu fiha sami'u laha, mereka mendengar shahiqan, neraka Jahannam tu jeritan manusia sebelum nak masuk. Ya Allah, keluarkan kami ni, kita nak masuk ni. Tak nak masuklah tuan-tuan. Kan? Ni nak masuk ni. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan, jeritan manusia, wa hiya tafur, mendidih api neraka Jahannam tu, blub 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 blub, takadu tamayyazu minal ghayb, hampir terpecah disebab marah api neraka. Nak masuk ke? Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Setiap kali mereka dicampak dalam api neraka, orang yang jaga neraka nama Malik, Malik Zabaniyah, alam ya'tikum nadhir, kenapa kamu masuk neraka? Tak ada siapakah yang bagi pengajaran kepada kamu, peringatan kepada kamu, ceramah kepada kamu? Ada tak? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Ada. Dia tu ceramah nama Ustaz Abdullah Khairi, datang daripada Pulau Pinang. Fakazzabna, penipu. Ada orang pernah kata saya, oh, penipu apa tak? Pernah saya keluar kereta kan, keluar-keluar, dia orang hantam saya, pam, bumper jatuh. Kalau kereta Myvi tak apa tuan-tuan, jatuh tu bumper Camry. Camry tuan-tuan harga 7,000 lebih. Tengok ya, Allahuakbar. Macam 2 tahun lepas saya keluar kereta, keluar-keluar, ada seorang Cina, pum, hantam kereta saya. Yang tu tak sengaja. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, saya keluar-keluar tengok, haji yang banyak solio. Dalam hati, sorry kepala bapak hang. Kita tapi hati ni sabar. Tak apa, tokeh. Tokeh jalanlah. Ini haji banyak oh. Saya kata tak apa. Ni. Dalam hati hang nak tanya apa, bagi duit dah kan. Tak apa.
tak apalah, tak apa. Ini sudah jatuh ni macam mana? Tak apa, nanti saya pergi repair lah. Haji tak mau claim insurans kan? Tak apa. You pun tak sengaja. Saya pun silap juga. Tak apalah, you tokek jalan. Dia pun jalan lah. Esok saya bawa pergi tuan-tuan. Pergi-pergi, bumper tu 8,000. Silap dah, dia kata dalam hati. Tapi tuan-tuan kena ingat, kita buat baik dengan orang, Allah balas baik dengan kita. Saya pergi dekat pasar market tu. Rupanya yang hantam saya tu tokek ikan. Dia tengok-tengok saya. Haji! Dia angkat tangan. Saya pun, ha, tokek. Haji kenal saya kah? Taklah kenal. Ayah, itu malam gua sudah hantam you punya kereta. Ha, betul ya? Tak apa, tak apa Haji. Haji banyak bagus. Dia ambil sotong 3 kilo bagi kat saya. Lepas tu dia kata pula, Haji tak apa, tak apa. Haji punya bagus. Haji ikan Haji mau ambil apa? Haji ambil. Dalam hati ku ni masa ni 7,000, 8,000 ni kena ambil. Ni peluang. Nak claim 8,000 ni. Tapi kita tak ambil tuan-tuan. Kita ambil sekol aja. Kita nak bayar dia tak apa. Haji ambil lah. Haji repair kena berapa? Saya kata kena dekat 8,000. Tak apa Haji. Haji bagus ambil. Tengok kita buat baik orang. Orang bagi baik dengan kita. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah. Ni. Alam ya'tikum nadhir? Ada orang yang bagi peringatan? Fakazabna. Penipu. Ada kita ceramah orang kata penipu pun ada. Orang tak nak terima kita. Itu biasalah tuan-tuan. Tambah-tambah dekat dengan pihak raya ni. Kan? Mesti yang datang ni ustaz nak ceramah apa ni. Nah, tuan-tuan dengan ustaz hati, malam ni Isra' Mi'raj. Takat sekarang lah tuan-tuan. Dengan ustaz hati, Isra' Mi'raj tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dia kasihan rahmati Allah. Bila kata macam tu, ma nazzalallahu min syai', orang yang duk buat baik, orang yang datang masjid, orang yang duk ceramah, ma nazzalallahu min syai', Allah tak turun apa kat kami pun kepada orang yang tak datang masjid. Ini mereka sebut. Ni neraka jahanam ni tuan-tuan yang disediakan kepada orang yang ingkar perintah Allah. Lalu kata Jibril, aku ambil sebesar ibu jari ini. Lalu oleh kerana Abu Talib selalu tolong kamu, diletak di bawah tapak kaki dia. Bila diletak Muhammad, nescaya menggelegaklah akan otaknya. Menggelegak kerana bara api aja. Neraka jahanam. Tu tuan-tuan tengok. Tu. Abu Talib mati tuan-tuan, Nabi doa ni. Bila doa maka turun ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Kamu Muhammad tak boleh bagi hidayah pada siapa kamu suka. Tapi Allah bagi hidayah pada siapa dikehendaki. Saya tuan-tuan mula berceramah di Selangor ini pada 2010. 2010 tuan-tuan. Masa tu tuan-tuan 2008 saya pernah ceramah. Masjid tak ada orang. Tak ada orang tuan-tuan. Beza macam sekarang ni. Sekarang ni kalau kata Selangor meriah. Tengok ramai malam ni. Dulu macam ni lah dulu. Tak ada. 2008 saya tahulah. Saya kuliah subuh di Seksyen 18. Yang datang tu semua duduk tepi-tepi semua. Semua. Bila saya kata, tuan-tuan. Sebut macam tu lah. Ustaz slow sikit dia kata. Sagi kami syahid. Lepas tu saya tengok dia orang lena. Saya buat gelak. Kuliah subuh tak ramai tepi-tepi semua. Gelak pun. Gelak macam bakal jenazah pun. Tapi alhamdulillah tuan-tuan tengok. Sekarang ni kuliah tuan-tuan. Allah meriah tuan-tuan. Sebab apa? Sebab AJK berani nak jemput ustaz mana? Jemput. Maka mereka tuan-tuan memakmurkan rumah Allah. Bila makmur rumah Allah tuan-tuan, maka input duit ada dalam masjid. Masjid akan ada duit. Kalau tak ada orang nak datang, macam mana nak dapat duit? Macam tempat saya di Pulau Pinang tu tuan-tuan, masjid kami dulu, Allah, tak ada harapan. Kuliah pun tak ada. Sekarang ni kuliah pun ada. Jadi alhamdulillah, dulu pendapatan masjid seminggu 700, sekarang dekat 5,000, 6,000. Lepas tu ramai macam malam ni. Kalau kutip betul-betul agak-agak berapa ribu kita boleh dapat? 20,000 boleh dapat. Tapi bubuh RM1 haram 20,000 apa? Bubuh lah banyak sikit kan. InsyaAllah dia orang bagi tahu tu nak buat tandas. Tandas kan bagi elok sikit lah. Bagus. Ha, buat tandas bagi elok sikit tuan-tuan. Tengok ni rasa sedap saya masuk pemandangan ni. Sebab ni cermin ni. Jarang jumpa
masjid yang ada cermin ada tulisan. Bagus tuan-tuan. Alhamdulillah lah, jadi kekal lah yang lama. Macam faham ya tuan. Kekal yang lama di Selangor ni lah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ni, satu lagi ketika mana Nabi bersedih bila matinya akan isterinya Khadijah. Khadijah ni tuan-tuan, isteri yang dia cukup sayang. Ketika mana dia dah bersama dengan Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah kata apa? Sikit-sikit sebut Kak Jah. Sikit-sikit Kak Jah. Ni Jah ni macam mana Jah? Semua Kak Jah. Dia kata apa? Kamu tahu atau tidak Khadijah bersama dengan aku? Ketika susah senang bersama, daripada Khadijah lah aku dapat 6 orang anak. Anak Nabi ada 7 orang. Betul tak? Adik hafal kan? Anak Nabi kita ada 7 orang, 3 lelaki, 4 perempuan. Qasim Abdullah, Ibrahim, Fatimah, Zainab, Umi Kalsum, Siti Nurhaliza. Kepala otak hang Nurhaliza. Siti Nurhaliza pula. Ha, Siti apa dia? Duduk depan tak tahu apa. Ha, lain kali jangan duduk depan. Ha, ada Siti apa? Tu dia anak Nabi tak tahu. Siti? Siti apa? Siti, Siti Khadijah tu mak dia. Ha, tengok. Ha, Siti apa dia? Ha? Siti Aminah tu mak dia. Siti apa? Siti Khadijah bini dia. Ha. Tak tahu ni apa teruk dengan Siti apa? Siti? Siti Fatimah dah sebut lah. Ada satu lagi Siti. Ha, Siti apa? Hang pula. Duduk depan tak tahu apa. Ha, adik pula adik ni. Ni, ni. Ha. Oi, hang pegang botol sebeh ni mesti tahu ni. Okey, Siti apa? Siti? Ha. Tak tahu apa. Ui, teruk betul lah. Ha, hak belakang tu. Hak baju biru tu. Siti apa? Siti. Ha, dia apa? Siti? Tang kenyih apa? Ih, tuan-tuan. Ha, ha, tu, ha, jubah, ha, jubah, ha, jubah. Jubah ni pandai. Hmm. Siti apa, adik? Siti? Siti Rodiah. Mereka mana Rodiah? Siti? Rokiyah. Bukan Rodiah. Ih, tuan-tuan. Tu pun kita tak mau sambut ha? Isra' Mi'raj. Peristiwa Nabi. Tengok anak-anak kita tak tahu sejarah. Anak Nabi pun tak tahu. Tuan-tuan. Alhamdulillah. Daripada Siti Khadijah ni lah. Allah bagi 6 orang anak. Yang ketujuh. Daripada Maryah Al-Qibtiyah. Nama Ibrahim. Ha, tuan-tuan. Tengok. Alhamdulillah. Daripada Nabi SAW kahwin umur 25. Khadijah umur 40. Umur 40 tuan-tuan. Khadijah 40. Janda anak. Ada anak. Lepas tu Nabi 25. Agak-agak lah. Adik saya nak tanyalah. Kamu ni remaja ni. Kalau kamu 25. Janda umur 40. Anak seorang nak tak? Eh nak eh. Ini pelik ni. Kamu ni lelaki ke pondan? 25. Adik mana dia? 25. Janda 40. Oh. Oh. Janda weh, bekas orang. Saya pergi ceramah kat Pasir Gudang. Seorang pakcik. Saya nak dia. Umur 65, 40 okeylah. Ni 25 tuan-tuan. Umur 40. Tetapi Alhamdulillah, umur 40 itulah Allah bagi 6 orang anak. Bahagia dia ketika Nabi duduk di Jabal. Jabal? Jabal Nur. Di Gua Hira. Sekarang tuan-tuan, Gua Hira tak boleh naik lah. Baru keluar surat. Tahun bulan lepas, minggu lepas. Jabal Nur tak boleh naik. Jabal Sur tak boleh naik. Ziarah Uhud pun tak boleh. Yang terbaru, tak boleh pergi ke Jabal Rahmah. Jabal Rahmah pun tak boleh. Jadi kalau pergi umrah nak pergi mana? Tak tahu nak kata. Kita pun pening tuan-tuan. Kita nak buat package macam mana? Shopping lah shopping. Shopping jubah aja. Tak boleh pergilah naik Jabal Rahmah tak boleh. Sebab apa? Sebab puak-puak daripada Turki ini, Turki. Dia orang naik tuan-tuan Jabal Nur, duk buat benda kurafat atas tu. Duk zikir. Duk zikir macam ni. Kami naik-naik daripada zikir. Lepas tu nak masuk Gua Hira tak boleh masuk. Dia orang kontrol habis. Lalu Arab Saudi ambil tindakan tak boleh turun masuk naik. Tuan-tuan, ketika naik Jabal Nur, Nabi duduk di atas.
Dikatakan Khadijah ketika itu Nabi umur 40, Khadijah umur 55, naik hantar makanan kepada Nabi sehari dua kali. Saya nak tanyalah kakak-kakak di belakang, sanggup tak hantar makanan kepada suami duduk atas gunung jerai? Sehari dua kali, makcik. Malong, boleh? Nampak. Di rumah suruh ambil makanan pun tak nak. Yang ambil makan, makan lah. Ambil sendiri ya. Sensional. Ni, hantar ni. Sehari dua kali kepada Nabi SAW. Umur 55. Nabi umur 40. Dia berapa? 15 tahun. 55. Kita 55 tak larat, tuan-tuan. Tapi itu pengorbanan Khadijah. Ketika Khadijah nak mati, tuan-tuan, saat nazar, Nabi duduk sebelah kanan. Wahai Khadijah, kalau nak ikut Khadijah bukan cantik, tuan-tuan. Yang cantik siapa? Aisyah, disebut Humaira. Ni, pipi merah. Khadijah ni janda kaya, taklah cantik sangat. Tapi cantik, tuan-tuan, Maimunah cantik. Ni, tapi Khadijah hebat pengorbanan dia. Duduk sebelah kanan. Wahai Khadijah, bagaimana perasaan kamu? Apa kata Khadijah? Ya Rasulullah. Nampak? Nabi dia tak sebut abang. Dia sebut Ya Rasulullah. Dia tak sebut abang. Ya Rasulullah, aku akan tinggalkan dunia ini. Kalaulah harta yang kutinggal ini tak ada lagi untuk membela akan agama ini, Islam ini. Dan aku meninggal, sisa-sisa tulang aku ini boleh engkau jual. Kau korek akan tulang-tulangku ini. Kau juallah untuk membela akan Islam ini. Tu kata Khadijah. Tengok, korek tulang, jual, dia kata, bela Islam ini daripada tulangku yang ada. Bila dengar itu, tuan-tuan, Allah hantarkan salamnya melalui Jibril. Jibril turun, wahai Muhammad, dengan ucapan Khadijah ini, maka Allah menyampaikan salam kepada Khadijah. Ketika itulah, tuan-tuan, ayat Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam hina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram. Dan Khadijah pun meletakkan tangannya di sini dan meninggal dunia. Khadijah mati dengan Allahumma antas salam, salam daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi bersedih, tuan-tuan. Bila bersedih, Subhanalladzi asra bi'abdihi, turun ayat inilah. Subhana, maha suci Allah. Jangan sedih wahai Nabi Muhammad. Walaupun benda ni kalau ikut kamu tak boleh buat, tapi bagi aku subhana, aku boleh buat. Itu maksud subhanallah. Macam kita lah nak naik kenderaan, nak musafir pergi ke Penang daripada Selangor, PJ ni pergi. Apa yang kita baca? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wama kunna lahu mukhrinin. Menunjukkan, tuan-tuan, perjalanan kita ni dengan izin Allah mungkin tayar pancit, tapi Allah kata sampai insya-Allah. Mungkin enjin mati, tapi dengan subhanallah sampai. Macam tu, tuan-tuan, subhanalladzi asra. Maksudnya Nabi tu dibawa, tuan-tuan, bukan dia berjalan sendiri, tetapi dibawa. Macam tuan-tuan nak datang masjid ni lah, kalau ikut tuan-tuan tak datang, tapi Allah bawa dengan hati tuan-tuan. Dibawa ni, kalau nak ikut ni tak ramai datang, tapi dibawa. Aku nak datang dengar ceramah Ustaz Abdullah Khairi, maka kita dibawa. Bila dibawa, tuan-tuan, asra abdihi, seorang hamba. Sebab tu kalau dimulakan dengan subhanallah, benda yang sangat baik. Contohnya, tuan-tuan jangan lupa, tuan-tuan, satu zikir yang sangat dituntut disebut sebagai mahkota zikir. Apa dia? Subhanallahil azim, adada khalqi, wa ridha nafsi, wa zinata arshi, wa midada kalimati. Jangan tinggal ni. Ini mahkota zikir. Subhanallahil azim, adada khalqi, wa ridha nafsi, wa zinata arshi, wa midada kalimati. Hafal ini. Ini mahkota zikir. Sebab tu bila dimulakan, subhanalladzi asra bi'abdihi. Ada satu lagi, tuan-tuan, jangan lupa zikir ini. Yang Nabi kata kalimatani, dua kalimah. Khafifatani ala lisan, mudah disebut. Wahabibatani ila rahman, Allah suka. Wasakhilatani fil mizan, berat timbangan. Apakah kalimah itu? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih. Ataupun subhanallahil azimi wa bihamdih. Ha, ni kalimah ni kena sebut, tuan-tuan. Allah suka kat kita. Dan berat timbangan. Jadi macam mana kita nak buat, tuan-tuan? Saya nak cerita, tuan-tuan, dalam YouTube ada.
saya tuan-tuan didatangi oleh seorang anak muda. Dia nak interview. Dia kata, "Ustaz, saya nak interview ni jabatan pelancongan ni. Ustaz ada kabel tak kabel?" Saya kata, "Kabel-kabel tak ada." Maksud dia ada orang tak boleh tolong. Tapi ada satu. Allah suka kat kamu, insya-Allah orang yang interview suka. Dia kata, "Apa dia?" "Sebut subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi." Jadi dia pun hafallah. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Tengah duk tunggu nak ni interview ni. Tiba-tiba orang yang nak interview tu keluar. "Assalamualaikum, Encik Ahmad bin Harun." Lebih kurang macam itulah. "Sila." Giliran Encik, dia pun subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Tiba-tiba dia tolak pintu. "Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi." Dia lupa bagi salam. Dia sebut subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Rupanya orang yang interview tu orang yang soleh. Dia kata apa? "Oleh kerana kamu sebut subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, Allah suka kamu. Aku suka kamu. Aku ambil kamu bekerja." Dapat kerja. Alhamdulillah dia dapat kerja tuan-tuan. Tak bagi tahu saya. Selalu macam itulah tuan-tuan. Nak dapat, jumpa kita. Dah dapat, tak telefon kita. Sewaktu lah. Nak azan. Jadi tak apalah, saya pun tak kisahlah. 3 tahun lepas tu dia berhenti kerja. Bila berhenti kerja tuan-tuan, dia buka tuan-tuan char kway teow telur dibasuh di El Mina tu, dekat dengan Lubuh Raya Gatri. Jadi saya kalau tengok char kway teow telur dibasuh, saya cukup minat tuan-tuan. Jadi malam ni ada char kway teow tak? Azan. Kita berhenti sedap. Thank you.
لا إله إلا الله الله رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيد الشرف. الحمد لله. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita sambung lagi. Bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tuan-tuan, Khadijah tadi dah habis. Sekarang ni subhanalladzi asra bi'abdihi, kita ni sebagai hamba. Hamba kepada Allah. Apa maksud dia hamba? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kami jadikan jin dan manusia ini untuk ibadat kepada Allah. Allah sebut, "Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan." Barang siapa yang nak bertemu dengan Tuhannya nak mati, faly'amal 'amalan salihan, buat amal soleh. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, tadi cerita tadi bila dia buka kedai tu, saya cakotiau ni memang saya minat lah, kan? Jadi saya tengok-tengok cakotiau telur dibasuh, saya pun pergilah depan tu, rupanya isteri dia. Saya kata, cakotiau telur dibasuh satu. Saya ni tuan-tuan kanan-kanan tengok muka dia orang tak kenal, tapi suara saya dia orang kenal. Dia duduk di belakang tu, dia dengar-dengar suara saya, terus dia kali-kali, "Ustaz!" Dia tegur saya. Bila kata ustaz, maksud dia kenal saya lah. Bila dia kenal saya, apa maksudnya? Mesti free. Selalu macam tu lah. Ustaz. Saya kata, kenal saya ke? Takkan tak kenal ustaz. Ustaz nak buat apa ni? Dia nak kata cakotiau. Cakotiau. Cakotiau telur dibasuh. Satu. Buat special. Selalunya telur dibasuh ni, saya pun tak tahu siapa yang dibasuh tu. Telur mana. Kan? Jadi saya pun tunggu tu. Dia angkat lah. Tengok-tengok cakotiau special. Selalu ada dua udang. Tengok-tengok udang semua. Alhamdulillah kan. Saya pun makan lah kan. Makan lah. Makan-makan habis. Saya pergi kat perempuan tu lah. Berapa adik? Adik berapa adik? Dia kata, tak payah ustaz. Free. Saya tahu dah memang free. Selalu macam tu lah. Ustaz ni makan free. Baru ni dia orang datang ramai-ramai kat saya. Ustaz, kami nak offer ustaz jadi YB. Nak tak? Masuk calon. Saya tak nak. Kalau saya masuk calon, biar saya jadi ustaz. Dia kata, ustaz nak, kawasan mana? Kan? InsyaAllah kita nak bagi kat ustaz kawasan yang menang. Saya tak mau. Tu nak jadi apa? Saya nak jadi ustaz. Jadi ustaz untung. Masuk restoran, belum habis kita makan, orang tolong bayar kat kita. Kalau jadi YB, kira semua. Biar bayar. Buat apa? Dia jadi ustaz. Untung. Saya tahun lepas balik pada Mekah. Doa, ya Allah, aku kereta tak ada, ya Allah. Tengah duk ceramah ni, habis-habis kuliah, datang seorang. Nah, ustaz. Dia bagi saya kunci. Tengok ustaz untung. Ni apa kunci ni? Ustaz ambil kat ustaz. Kunci kereta. Saya kata, tak payah tanyalah. Kereta tu bukan KE20. Orang nak bagi ni bagi hak elok. Tengok-tengok BMW. Banyak makan wang. No, ustaz. Ni BMW ni bagi saya. Tak ambil. Betul ke ni? Betul lah ustaz, jangan tanya banyak. Ambil balik.
Dah dia tak kata macam tu, saya kata, betul ke? Ya, ya, ya. Bila kata macam tu, geran ada, geran. Tanya geran lah. Dia kata, geran saya tak habis bayar lagi. Oh, kalau tak habis bayar, nanti saya bawa laju, kena saman EES tu. Macam mana? Tak apa, Ustaz. Kena saman nama saya, saya bayar kat Ustaz. Kalau rotek mati, rotek mati saya hidung kan? Saya bagi kat Ustaz. Minyak? Minyak Ustaz boh lah. Takkan minyak saya nak boh, dia kata. Minyak Ustaz boh lah. Tengok, jadi Ustaz untung tuan-tuan. Kereta free. Allah, makan selalu free. Malam ni ada makan tak? Alhamdulillah, tuan-tuan tengok. Free lagi. Kambin pula tu. Jadi oleh kerana Ustaz datang, tuan-tuan semua dapat makan. Betul tak? Dia orang sekali kan? Ha, tengok tu, pentingnya Ustaz. Kalau tidak, tuan-tuan tak ada harapan malam ni makan kambin, tuan-tuan. Tu, Ustaz datang boleh makan kambin. Kambin dengan mana kan? Kambin kan? Berapa ekor? 4 ekor, bro. Banyak. Kita cepatkan sikit habis, tuan-tuan. Tengok berkatnya, tuan-tuan. Sebab tu, tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, Allahu Akbar. Bila dia kata macam tu, tuan-tuan, saya kata, abang, saya nak bayar, abang. Jangan, abang pun nak dapat rezeki bukan senang. Ustaz, rezeki saya melimpah, Ustaz. Saya kata, melimpah macam mana? Saya amal ilmu yang Ustaz bagi. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih. Ustaz ingat tak? Allah mudahkan hidup saya, Ustaz. Rezeki saya melimpah, Ustaz. Ustaz, duit Ustaz tak laku. Tapi ilmu Ustaz berguna untuk saya. Allahu Akbar. Sebab tu tuan-tuan, jangan lupa ni. Bila kata subhanallazi asra, kita jangan lupa. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Allah sayang kita. Berat timbangan kita. Saya tak mau bagi duit dekat tuan-tuan. Ada yang tuan-tuan dekat-dekat ni nak dapat duit kan? Tuan-tuan, tapi saya nak bagi tuan ni, yang ni berat timbangan kita. Yang ni lebih penting. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Alhamdulillah. Asra abdi, hamba. Jadi bila kata hamba, kita ni hamba. Apa tujuan dia? Ibadat banyak-banyak hamba ni. Ha. Kemudian apa? Asra abdihi laylam, diperjalankan pada satu malam. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Satu malam dia, daripada masjid haram ke masjid aqsa. Kalau ikut tuan-tuan, 1736.3 kilometer daripada masjid haram ke masjid aqsa. Agak-agak berapa? Lebih kurang dalam 2 jam perjalanan kalau night flight. Tapi Nabi SAW satu malam pergi naik terus ke langit. Kemudian turun, pagi esok jumpa puak-puak Quraisy. Kerana apa? Subhanallah. Benda yang manusia tak boleh buat, tapi Allah boleh buat. Kemudian Nabi SAW, tuan-tuan, bila berjalan daripada Masjid Haram ke Masjid Aqsa, Nabi berhenti, tuan-tuan, sebelum sampai kat Tur Sina. Nabi berhenti di Yastrib. Tuan-tuan tahu maksud dia Yastrib? Yastrib ialah nama sebelum Nabi hijrah ke sana. Bila Nabi hijrah, Nabi tukar Yastrib kepada Madinatul Munawwarah. Bandar bercahaya. Bila bercahaya kerana apa? Kerana Nabi SAW. Kenapa kerana Nabi? Kerana berkat. Berkat Nabi tu, bandar tu bercahaya. Kemudian berkat Nabi, ada sepohon pokok nama Tamar Ajwa. Yang siapa makan 7 biji, Allah jauh 2 penyakit, racun dan sihir. Kerana apa? Kerana Nabi. Berkat. Sebab tu siapa pergi Madinah, jangan tinggal tuan-tuan. Belilah ni, Tamar Ajwa ni. Walaupun sekarang ni dah tak boleh pergi ke ladang kurma. Ladang kurma tak boleh pergi dah tuan. Ha, jadi nak beli dekat mana? Dekat sekitar Masjid Nabawi. Bagi tahu Tamar Ajwa. Tuan-tuan nak tahu asli, tuan-tuan tengok Tamar Ajwa sebesar ini. Kemudian dekat kulit ya, kadang-kadang ada Muhammad. Kadang-kadang ada orat tertulis Allah. Itu asli. Yang Nabi tanam daripada tangan dia sendiri. Tangan dia sendiri. Ha, yang tu makan 7 biji, insya Allah Allah jauh 2 penyakit, racun dan sihir. Jangan makan banyak-banyak. Kalau makan banyak-banyak, dia ada kesan sampingan. Kepala kita boleh jadi botak. Orang tanya, Ustaz kenapa botak? Kerana harganya mahal. Sekilo 120. Tuan-tuan pergi bawa 1000, tak botak kepala tuan-tuan. Makan sehari sekilo. Jangan makan banyak-banyak. Itu berkatnya Nabi SAW. Sebab tu Nabi berkat tuan-tuan. Apa yang Nabi buat ketika Nabi hijrah? Nabi tuan-tuan masa Isra' Mi'raj, Nabi sembahyang 2 rakaat dekat Yastrib. Menunjukkan tuan-tuan, Nabi hijrah juga sampai-sampai Nabi buat apa? Nabi bina masjid. Sebab tu nak hebat ni, ni kawasan kita ini hebatnya masjid.
Alhamdulillah masjid ni hebat, cantik semua, orang ramai. Saya nak tanya, siapa yang memang penghuni dekat masjid ni saja? Maksudnya sekitar ini, ahli qaryah ni. Cuba angkat tangan tengok. Siapa ahli qaryah ni? Tak ramai. Orang luar, orang luar, orang luar, orang luar. Orang luar punya ramai. Ahli qaryah ni pun penyokong kerajaan semua. Alhamdulillah. Tak mau datang. Diam tuan-tuan. Jenuh ceramah. Ha? Tak apalah, aku suka. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah. Ni, hebatnya qaryah ini dengan adanya masjid. Sebab tu disebut innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Hanya sahaja orang yang datang rumah Allah tu orang siapa? Orang yang beriman kepada Allah. Orang yang yakin dengan akhirat. Orang yang mendirikan solat, mengeluarkan zakat, orang yang tidak takut kecuali Allah. Sebab tu bila kita masuk masjid kita baca apa? Allahumma ighfirli dhunubi waftahli abwaba rahmat. Mati. Kemudian kita keluar baca apa? Tu nampak tu. Allahumma inni as'aluka min fadli. Tuan-tuan ingat tulis saja ke tu? Semua tulis ni ada benda yang penting. Tu, Allahumma inni as'aluka min fadli. Minta keberkatan, murah rezeki. Bila keluar masjid, tuan-tuan tengok situ tu. Tu semua tu, fawalli wajhaka syatral masjid tu semua. Semua tu ada makna tu. Hafizu ala salawat tu, semua tu cerita tu, nampak tu, wasta'inu bis sabri was salah. Ni cerita tentang solat saja ni. Tuan-tuan baca dah, baca haram tak faham. Tu semua tu menceritakan tentang kelebihan solat. No, tu yang tu tu pintu tu keluar masjid. Bila masuk masjid, belah sana ada tak masuk masjid? Ada kan? Dia orang baca tau? Tak baca. Siapa tak baca pergi keluar. Balik baca balik. Balik terus lah tuan-tuan. Tu pun nak geram dah. Nak marah saya ni. Kan? Ni temu ni ada manfaat. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Minta tuan-tuan keberkatan. Sebab tu nak berkat dalam hidup kita ni, selalu datang rumah Allah. Sebab tu Nabi mula-mula dia bina masjid. Dia bina masjid tuan-tuan. Dan masjid yang pertama dibina, usisa ala taqwa, ialah Masjid Quba. Masjid Quba. Sebab tu Nabi kata, man tawadda'a fi manzili, siapa berwuduk di rumahnya, summa tusalli raka'atain, kemudian dia semayang dua rakaat, fi Masjid Quba, di Masjid Quba, kal umrah, dia dapat pahala umrah. Tu Nabi buat tuan-tuan, hebatnya Masjid Quba tu. Sebab tu tiap-tiap hari Sabtu Nabi akan semayang dua rakaat. Kalau siapa pi umrah dengan saya, saya akan bawa tempat Nabi berhenti dengan unta dia. Kemudian sembahyang tahiyatul masjid dua rakaat. Kemudian barulah masuk sembahyang dekat lampu dalam Masjid Quba. Lebih kurang lampu macam ni. Dekat Masjid Quba tu, tuan-tuan tengok lampu ni, macam itulah tuan-tuan, Masjid Quba. Masuk sembahyang di bawah lampu tu, Nabi selalu baca khutbah di situ. Ha, sembahyang apa? Sunat duha, dapat pahala umrah. Tu kelebihan tuan-tuan. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Nabi tuan-tuan. Sebab tu Nabi ni disebut orang yang barakah. Dan alhamdulillah tuan-tuan nak berkat ni, kawasan kita ni masjid kena datang selalu berkat. Alhamdulillah ramai orang, walaupun tak daripada orang sini, orang luar. Tak ada masalah, berkat tuan-tuan. Masjid berkat, Nabi berkat. Sebab tu kalau tak ada Nabi, tak ada masjid dekat kawasan PJ ni. PJ kan? Sini PJ lah. Tak ada PJ ni. Alhamdulillah kerana masjid tuan-tuan, orang yang bukan Islam juga dapat keberkatan. Dapat keberkatan tu dengan masjid yang kita bina ni. Sebab tu tuan-tuan, alhamdulillah saya nak bagi tahulah, Nabi ni berkat. Berkat macam mana? Ketika Nabi berhenti di Quba, Nabi berjalan dengan unta dia sampai di rumah tuan-tuan anak yatim. Lalu dibeli akan tanah tu, dibuat Masjid Nabawi. Masjid Nabawi sekarang ni tuan-tuan dibesarkan. Tuan-tuan tahu tanah Masjid Nabawi, tanah haram, bukan tanah milik individu. Milik kerajaan Arab Saudi. Dia boleh ambil anytime. Tak bayar pampasan pun boleh, tapi dibayarlah. Dan alhamdulillah kalau tuan-tuan nak tahu, rumah Nabi SAW ialah tempat Nabi dikebumikan, iaitu rumah Sayyidatina Aisyah. Luas mana? Luas mihrab ni. Rumah Sayyidatina Aisyah bilik ya, punya kecil tuan-tuan. Itulah rumah Nabi SAW. Tapi alhamdulillah, walaupun rumah Nabi tu kecil, tapi tempat tu Allah berkat. Berkat macam mana? Sahabat-sahabat tuan-tuan hampir 1400 lebih, 140,000 lebih
sahabat Nabi di Madinah, tapi yang duduk di Madinah tak ramai, tuan-tuan. Hampir dekat 10,000. Yang lain semua mati di luar. Mereka berdakwah menyampaikan Islam. Kerana apa? Kerana mencari keberkatan. Macam Nabi SAW berkat, tuan-tuan. Berkat tak, tak berkat. Sahabat ni bila tak tengok muka Nabi tak boleh duduk. Mereka akan buka tengok. Tengok muka Nabi seronok, berkat. Ha, berkat tuan-tuan pada Nabi SAW. Pernah ketika Nabi hijrah, tuan-tuan, Nabi disambut kan oleh Abu Ayyub. Abu Ayyub doa. Saya sebut dalam YouTube kan. Ya Allah, bagilah Nabi duduk rumah aku, ya Allah. Ya Allah, bagi Nabi duduk rumah aku. Tiba-tiba unta Nabi berjalan. Sahabat ni duk offer. Puak-puak Ansar, duduk rumah kami ya Rasulullah, duduk rumah kami. Nabi kata apa? Di mana unta aku berhenti, di situlah aku duduk. Tiba-tiba unta Nabi berjalan. Tengok berkat tak berkat. Unta tu berhenti di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Kubur Abu Ayyub ada di Turki. Dialah yang berjuang untuk membuka akad Istanbul. Tetapi dibuka oleh Sultan Muhammad Al-Fatih. Tiba-tiba berhenti. Abu Ayyub kata, Alhamdulillah ya Rasulullah, doa aku makbul. Jadi engkau duduk rumah aku ya Rasulullah, engkau duduk di atas, aku buat ada tingkat, aku duduk di bawah. Maka kata Nabi, tak apalah, engkaulah duduk di atas, aku duduk di bawah, aku banyak tetamu. Jadi Abu Ayyub duduk di atas. Ketika duduk di atas, tuan-tuan, ketika tu musim sejuk. Di Madinah kalau sejuk, bulan 12. Hampir 14 darjah Celsius. Baru ni bulan 12, 11 darjah Celsius. Sejuk, tuan-tuan. Abu Ayyub naik, nak tidur dengan isteri dia. Dia tersepak satu gelas yang ada air. Dia takut air tu kena Nabi. Sebab Nabi tidur di bawah. Dia pun ambil kain, dia lap. Bila lap, tuan-tuan, dia tidur dalam keadaan tak ada kain selimut. Menggigil dia, sejuk. Dia ambil kain yang basah tadi, dia selimut. Lagi sejuk. Tiba-tiba dengar azan, dia turun. Turun macam ni. Nabi kata, wahai Abu Ayyub, kenapa engkau menggigil? Semalam aku tersepak gelas yang ada air. Aku takut kena engkau. Aku ambil kain selimut tu, aku lap. Nabi kata, aku menyusahkan engkau, wahai Abu Ayyub. Mulai hari ini, aku duduk di atas. Engkau duduk di bawah. Jadi Nabi duduk di atas. Ketika Nabi duduk di atas, tuan-tuan, suasana panas. Panas di Madinah, 55 darjah Celsius. Panas. Bila panas, Nabi berpeluh. Peluh Nabi lebih harum daripada kasturi. Penuh peluh kita, jangan tanya. Kan? Tambah-tambah tak mandi, tuan-tuan, lagi busuk. Air kencing Nabi, wangi. Najis Nabi, wangi. Pernah Sayyidatina Aisyah, tuan-tuan, Nabi masuk tandas, dia masuk. Masuk air kencing Nabi wangi. Wah, tu hebatnya Nabi. Peluh Nabi tu wangi, lebih harum daripada kasturi. Nabi tidur di atas, Nabi berpeluh. Peluh Nabi menitis celah-celah pelepah tamar tu jatuh ke bawah. Bila jatuh bawah, jatuh atas muka Abu Ayyub. Abu Ayyub tahulah sebab wangi. Dia pegang wangi. Tahu dia buat apa? Dia ngangang mulut. Dia standby. Peluh tu jatuh, dia telan. Peluh tu jatuh, dia telan. Tengah dia duduk buka mulut tu, duduk nganga tu, Nabi turun. Wahai Abu Ayyub, kenapa duduk nganga? Ya Rasulullah, peluh kamu lebih harum daripada kasturi. Aku sayang kamu ya Rasulullah. Aku minum peluh kamu ya Rasulullah. Nabi kata apa? Oleh kerana engkau telah meminum akan peluhku, engkau akan bersama denganku di syurga. Allah kata. Tu namanya berkat. Berkat, tuan-tuan. Itu berkatnya. Nabi tak ada dah. Tapi berkat Nabi sampai sekarang, kita semua jamin syurga. Ni kita semua ni kerana Nabi berkat. Syurga kita. Tak kira lah kita buat dosa ke tak buat dosa. Tapi kita jamin syurga kerana Nabi SAW. Pernah satu ketika, tuan-tuan, Nabi bangun pagi. Nabi nak kencing. Nabi, tuan-tuan, bukan macam kita. Kita kencing ikut suka lah. Ada di kalangan kita ada penyakit. Penyakit kencing manis. Itu pun tak apa, ada ubat lagi. Tapi ada satu penyakit, tuan-tuan, kencing juga. Tapi tak ada ubat. Kencing kawan. Kencing kawan. Tak ada ubat, tuan-tuan, yang tu. Yang ni, ni tuan-tuan, Nabi SAW, dia kencing. Kencing Nabi, air kencing dia wangi. Kita kencing kot suka. Kan? Kadang-kadang bangun, tambah-tambah Ramadan kan. Abang, sahur dah siap. Mata pejam, shoot betul. Kadang-kadang bangun pagi sahur, mata pejam. Abang, makan bang. Mata tak buka. Ambil.
Terus makan. Mata tak buka. Hebatnya tuan-tuan. Nabi tuan-tuan, dia kencing dalam bekas. Bila kencing dalam bekas, dia letak di tepi sebab dia nak buang. Bangun Ummu Aiman, pergi cari air, tak ada. Mana air? Tengok-tengok ada bekas, ada air. Dia pun ambil tu, terus minum. Ambil kesempatan, tuan-tuan. Bila minum tuan-tuan, air kencing Nabi wangi. Nah, bila minum-minum, dia letak balik bekas tu. Nabi bangun lepas subuh cari. Bekas ada, air tak ada. Siapa buang ni? Ummu Aiman, ainal ma fi hadzal ka? Mana air dalam bekas ni? Kenapa ya Rasulullah? Dah airnya mana? Kenapa ya Rasulullah? Dah airnya mana? Airnya aku minum ya Rasulullah. Nabi kata, oleh kamu tahu dah air tu air apa? Tak tahu ya Rasulullah. Itu air kencing aku. Oleh mana kau minum air kencing aku, kita akan berjumpa di syurga nanti. Itu namanya berkat. Ni saya datang ni tak kencing lagi ni. Tuan-tuan kalau minum air kencing saya, bukan berkat, mampus tu. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, Nabi tu berkat. Sebab tu tuan-tuan, peristiwa Isra dan Mi'raj ni, kita tengok nak ambil keberkatan pada Nabi. Apa yang Nabi bawa ni, tuan-tuan tengok, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Semayang tu cegah munkar. Sebab tu ada orang kata, ustaz, dia baik ustaz. Saya kata, baik macam mana? Dia tak pernah berjudi ustaz. Dia ustaz, baik ustaz, dia tak pernah berzina ustaz. Dia baik ustaz, dia tak ustaz, tak pernah menipu ustaz. Dia baik ustaz, dia tak semayang ustaz. Eh, baik semua. Kalau tak semayang, maksud tak baik lah. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Semayang tu cegah munkar. As-salatu imaduddin, man aqamaha aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Semayang tu tiang agama. Barang siapa tak semayang, dia apa, mendirikan semayang, jadi agama. Siapa tak semayang, runtuh agama. Menunjukkan kalau siapa yang tak semayang, agama nak letak kat mana. Sebab tu Nabi tuan-tuan menerima semayang ni dalam peristiwa Isra Mi'raj ni, nak terima ni agama ni nak letak. Sebab tu nak semayang mesti ada masjid. Bila masjid nak semayang mesti ada masjid, maka masjid menjadi wajib. Tidak, masjid ni nak semayang mesti ada orang. Orang yang datang fardu kifayah. Tapi kalau tak datang, orang tu jadi wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Nak semayang orang tu kena datang. Nak semayang mesti ambil wudu. Betul tak? Nak ambil wudu, wudu wajib ke sunat? Mana? Wudu ialah sunat. Tapi nak semayang kena ada wudu. Maka wudu menjadi wajib. Faham tak? Maka wudu mesti ada tempat nak buat tu. Tempat wudu. Tempat wudu tu sunat tak? Tak sunat pun. Harus. Tapi kalau tak ada tempat nak ambil wudu, tak boleh ambil wudu, maka tempat itu menjadi wajib. Maka tandas yang kita nak bina ni jadi wajib. Derma tadi buh lagi. Ha, keluar dah. Ha, jadi makcik buh lagi. Kalau tak ada, rantai. Rantai, makcik, rantai. Benda jadi wajib. Ada orang kata, ustaz, kalaulah nak ambil wuduk kan, ada orang kata kita galikan telaga. Telaga tu harus, hukum dia. Tapi kalau tak ada telaga, maka tak boleh untuk ambil wuduk. Maka telaga menjadi wajib. Okey, nak gali telaga, kena ada cangkul. Cangkul harus ke, wajib ke, sunat ke, makruh ke, haram? Harus. Tetapi kalau tak ada cangkul, tak boleh gali telaga. Maka beli cangkul itu menjadi wajib. Begitu juga dengan Islam. Islam ni nampak macam simple aja, tetapi berada dalam jamaah Islam menjadi wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwal wajib. Tu kena faham tu. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dalam rahmat Allah, Nabi SAW tuan-tuan, bila dia berhenti, dia semayang dua rakaat di Yathrib, di Madinah. Lepas dia semayang, dia bergerak. Ni banyak gangguan-gangguan ni. Nak cerita gangguan ni banyak. Sampai di satu tempat nama Tur Sina, Nabi semayang dua rakaat. Tur Sina ini ialah dekat dengan, kalau tuan-tuan pergi Mesir, Semenanjung Sinai. Semenanjung Sinai ni tuan-tuan ialah tempat dulu ditawan oleh Israel dalam peristiwa tahun 1948. Peristiwa yang disebut sebagai 10 Ramadan.
10 Ramadan ni tuan-tuan, Israel serang tuan-tuan, mereka tawan ni. Terusan Suez ni mereka tawan, Semenanjung Sinai tu mereka tawan. Bila tawan tuan-tuan, tentera-tentera Israel yang dipimpin oleh Mushidayan. Tuan-tuan pernah dengar tak? Pakcik-pakcik tahu lah. Mushidayan ni mata dia buta sebelah. Tapi cukup zalim. Dia buat macam mana? Mereka tawan dekat Semenanjung Sinai tu, mereka letakkan dalam terusan Suez airnya tu, dimasukkan kabel elektrik 11,000 kilovoltan. Kita elektrik kita berapa? 240 volt. 11,000 kilovoltan. Tak, siapa pegang, hancur. Hancur, tak boleh nak buat apa. Masa itulah tentera-tentera yang dipimpin oleh Jamal Abdul Nasir, mereka pergi serang. Pum. Lalu Israel buat tembok. Nabi semayang dekat Jabal Tursina tu. Tapi kawasan tu dulu ditawan oleh Israel. Ni, Israel buat tembok. Tembok itu dibuat daripada konkrit. Lepas konkrit, dilumurkan dengan tanah liat. Tebal tuan-tuan. Lepas tanah liat, diletakkan pasir. Maksudnya kalau tembok, peluru berpanu tak boleh meletup, akan masuk dalam pasir. Pasir absorb the vibration. Pup, tak meletup. Tak boleh nak buat apa. Tentera Israel nak serang, air penuh dengan elektrik. Suez tu yang ada air, kamu potong kabel tu. Dia suruh potong kabel. Tuan-tuan bayang, 11,000 kilovoltan. Nak potong macam mana? Tetapi Abu Bakar Redha ni yakin. Dia pergi dengan 2-3 orang. Mereka memunajat kepada Allah tepi terusan Suez tu. Mereka minta, Ya Allah, bantu kami Ya Allah. Sebab tu tuan-tuan ingat, benda yang tak boleh, tapi Allah kata boleh, boleh. Yakin dengan janji Allah. Ya Allah, tolong kami Ya Allah. Bila kata macam tu, dah doa. Abu Bakar kata apa? Salah seorang daripada kamu bertiga terjun dah dalam kabel, dalam ayat ini, potong kabel. Tu dia arahan. Ni, elektrik ni, elektrik. Tapi tuan-tuan, mereka tiga-tiga terjun. Dia suruh salah seorang. Tiga-tiga terjun. Dengan izin Allah, tak jadi apa. Mereka boleh berenang. Kuat lentang, kuat dada, kuat kupu-kupu, semua berenang. Pum, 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 selam. Pum. Mereka podong, potong kabel elektrik 11,000 kilovoltan. Bila dah potong tuan-tuan, air tak ada. Bila air tak ada, tentera Mesir yang duduk di sana, pegang-pegang air tak ada. Mereka baru serang. Bila serang tak boleh nak buat apa. Sebab ada kubu. Kubu ni tembok. Mati habis berkapar. Mati semua tentera Mesir. Lalu Abu Bakar Redha duduk termenung. Macam mana nak hancurkan kubu Baghlif ni? Mereka pun pergi cari seorang tok guru, iaitu Syaikhul Azhar. Cuba tengok masalah peperangan, kenapa cari tok guru? Tok guru tahu apa? Tok guru, tuan-tuan, kita nak mengajar hari ini babus solah. Tok guru tahu ke? Ni nak pergi jumpa tok guru ni. Tok guru kata apa? Ekonomi bukan dia reti. Bang, orang yang ada hubung kait dengan Allah, Allah boleh bagi ilham dekat dia. Jangan susah hati bang. Ni nak jumpa tok guru, bab tentera ni. Dia pergi ketuk pintu. Assalamualaikum ya syekh. Tok guru ni buka pintu. Limadha? Kenapa? Kami dah potong kabel elektrik yang ada 11,000 kilovoltan. Di depan sana ada satu tembok yang dibina oleh Israel. Tak boleh nak buat apa. Kami nak serang tak boleh. Macam mana nak buat? Dia orang tembak kami. Tok guru kata tak apa. Lepas subuh datang jumpa. Tengok tok guru. Kalau saya kata apa? Lepas subuh datang ya. Sebelum subuh aku cabut lah. Tapi tak, dia kata, lepas subuh datang. Tok guru ni munajat, bangun munajat. Lepas munajat zikir, Ya Allah berikan aku Ya Allah kekuatan dan ilham Ya Allah. Tiba-tiba duk minta tu, tok guru ni tertidur. Tok guru ni bermimpi, Nabi datang. Istabdil ma, Nabi kata, istabdil ma, ganti dengan air. Istabdil ma, ganti dengan air. Tiga kali. Lalu terdengar azan, tok guru ni jaga. Habis sembahyang subuh, datang Abu Bakar Redha dengan tiga orang lagi. Tok guru, macam mana ni? Kita nak serang ni. Ni, tembok ni. Macam mana? Tok guru kata apa? Aku bermimpi berjumpa dengan Rasulullah. Dia kata ganti dengan air. Tuan-tuan, logik akal lah. Ganti dengan air. Lalu Abu Bakar Redha balik cari tank-tank, tangki-tangki ni. Petronas, Shell, semua. Bubuh minyak. Bukan bubuh minyak. Bubuh air. Bawa pergi dekat tu, jenderal-jenderal tu.
Sampai-sampai jenderal kata, apa bawa air? Kami ada peluru berpandu pun tak boleh tawan ni tembok ni. Air. Abu Bakar kata apa? Senyap. Uskut dia kata. Tengok macam mana aku buat. Syuf. Lalu air tadi ditembak daripada sini ke penjuru sana. Syuf. Bila tembak tuan-tuan, ni. Tembok ini dibuat daripada pasir. Kena air, pasir turun. Lalu ditembak dengan air lagi. Tanah liat tadi, merekah. Pecah. Bila pecah, tinggal konkrit. Maka dia kata, General, tembak. Lalu ditembak tuan-tuan dengan peluru berpandu. Maka hancur akan tembok tersebut. Kalau tuan-tuan pergi Semenanjung Sinai, tuan-tuan akan jumpa tembok yang dimusnahkan oleh tentera Ikhwanul Muslimin. Pada tanggal 10 Ramadan tahun 1948, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, Nabi solat tuan-tuan dekat Jabal Tur Sina 2 rakaat. Tempat Nabi Musa bermunajat kepada Allah. Kemudian Nabi teruskan perjalanan sampai ke Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis tuan-tuan, tuan-tuan tengok kubah macam ni. Kubah macam ni, sebiji macam ni. Itu bukan Baitul Maqdis. Itu ialah kubah As-Saqra. Di bawahnya ada batu sebesar ini. Saya pergi 4 kali ya tuan. Dekat dengan batu tu ada tapak kaki Nabi SAW. Nabi pijak dan tapak kaki itu diberitahu sejak berzaman-zaman. Bila pegang letak tu, cium wangi. Saya pergi try tengok. Wangi, wangi lain daripada yang lain. Kemudian di bawah batu tu ada lubang sebesar ini. Lubang itu ada satu mihrab. Mihrab itu ditulis Mihrab Salahuddin Al-Ayubi. Mihrab, mihrab. Itu ialah tempat batu yang Nabi naik ke langit. Dan di belakang batu tu ada satu mihrab. Dia tulis Hadzal mihrab Nabi Salah Ma'a Anbiya. Nabi semahyang dengan para Nabi. Dengan 144,000 Nabi jadi imam. Mihrab itu dibuat tuan-tuan, dibuat tempat. Dan kalau tuan-tuan jalan depan lagi, ini kubah As-Saqra. Jalan depan lagi, tuan-tuan tengok sebelah kanan. Sebelah kanan itu ada tembok. Tembok yang dikatakan Haikal Sulaiman. Di bawah tembok itu ialah tempat Nabi mengikat akan boraknya. Lalu dibina masjid, nama Masjid Borak. Siapa yang pergi tahu, ha? Saya 4 kali biar. Kemudian di depan tu barulah Masjid Al-Aqsa. Di Masjid Al-Aqsa tu di atas. Sebenarnya masjid yang betul zaman Nabi Sulaiman ialah di bawah. Saya dapat masuk tuan-tuan di bawah tu 4 kali. Di bawah itu tuan-tuan akan jumpa satu tiang. 2 kali tiang ni. Besar. Saya tanya, tiang ni tiang apa? Itulah tiang Efrit. Tiang yang Efrit buat ketika zaman Nabi Sulaiman. Lepas pada tiang tu, tuan-tuan akan tengok di tepi tiang tu ada satu lubang sebesar ini. Di bawah lubang itu ada lubang sebesar ini. Lubang itulah yang digunakan oleh orang Islam untuk menyimpan minyak zaitun untuk menerangi Baitul Maqdis selama setahun. Sekarang ni tuan-tuan, Yahudi ni sedang mencari akan lubang tersebut. Kalau jumpa lubang tu, mereka letup, Baitul Maqdis senang aja runtuh. Mereka nak runtuh, nak bina Haikal Sulaiman. Oh, di Baitul Maqdis. Sebab tu kalau siapa nak pergi tuan-tuan, pergilah Ramadan. Kita puasa di sana. Sebab kita boleh masuk Baitul Maqdis orang yang umur 40 tahun ke atas. Foreigner dia tak kacau. Macam kita, pergilah boleh masuk. Orang lelaki Palestin tak boleh masuk. Kalau 40 ke bawah tak boleh masuk. Macam kita boleh masuk. Kita boleh solat dalam tu. Tapi tuan-tuan tahu, siapa yang masuk dalam tu, tuan-tuan akan berjumpa dengan imam Masjid Aqsa, namanya Syekh Yusuf. Syekh Yusuf duduk sebelah. Dan dalam rumah Syekh Yusuf itu ada makam Nabi Sulaiman AS. Di Palestin ada 9 kubur para Nabi. 9 kubur. Di antaranya Nabi Ibrahim ada sana. Nabi Yusuf, Nabi Yaakob, Nabi Ishaq, Nabi Yusuf bin Nun, Nabi Shu'aib, Nabi Sulaiman, Nabi Daud. Dan satu lagi, Nabi... Terlupalah saya satu lagi. Semua 9. Dan yang paling dahsyat tuan-tuan, salah seorang daripada rakyat Palestin hari ini kena tembak. Sedih saya. Dia tu orang yang hafal Quran. Dia PhD engineering. Allah, macam mana no? Kata negara kita aman. Allah, kita pun sedih lah.
bila berlaku di Malaysia ni, tak tahu lah tuan-tuan, aman apa macam tu. Jalan nak pergi solat, orang tembak. Kita pun nak usah hati tuan-tuan. Malam ni janganlah dia buat berlaku macam tu tuan-tuan. Kan? Ni, jalan nak pergi semayang kena tembak, 10 das, 4 kena, mati. Seorang hafal Quran daripada Palestin. Allahu Akbar. Semua perkara ni berlaku dekat Malaysia. Malaysia ni kalau nak ikut 30 juta aja penduduk dia. 30 juta aja tuan-tuan. Penduduk ni Malaysia ni sama dengan penduduk Jakarta. Penduduk Jakarta tu 30 juta. Kita 30 juta aja. Sepatutnya tuan-tuan tak ada orang miskin kat sini. Tak ada orang miskin. Kita 30 juta lah. China 1.2 bilion penduduk dia. Malaysia 30 juta ya bang, dengan sumber macam-macam. Kenapa ada orang miskin? Tuan-tuan renung tengoklah. Mungkin ada silap ni. Patutnya tak ada. 30 juta. Sama dengan penduduk kota Mexico 30 juta ni. Mexico ibu negara dia nama apa? Mexico. Aku pun tak tahu. Nama apa? Mexico. Ibu negara dia. Ibu 30 juta. Malaysia ni Sabah, Sarawak semua 30 juta. Sepatutnya tuan-tuan negara Malaysia ni kaya. Kayalah. Tapi kita tak tahulah apa yang berlaku. Jadi tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, ketika Nabi naik ke langit, direct Nabi berjumpa dengan Allah. Lepas daripada Sidratul Muntaha. Kemudian tuan-tuan ada orang kata, realiti ke fantasi? Ha, ni baru nak masuk ni. Tu dia baru mukadimah. 9 suku dah. Tu pun mata semua mengantuk lah. Baru mukadimah ni, mukadimah. Realiti ke fantasi? Setengah ulama kata, dia dengan jasad dan roh. Tuan-tuan sebab itulah Nabi SAW ketika dia nak pergi tu, dibekalkan dengan 3 perkara. Dibelah dada ni. Dimasukkan dengan hikmah. Dimasukkan dengan ilmu. Dimasukkan dengan iman. Sebab tu tuan-tuan yang ada ni, kita dekat pihak raya ni, tolonglah ada 3 ni. Hikmah, ilmu, iman. InsyaAllah kekal lah. Tapi kalau kita tak ada ni, duduk resah lagi ni. Apa lagi nak pangkah ni? Tuan-tuan saya nak tanya. Nak tahu apa masuk mulut aku ni? Tuan-tuan, tuan-tuan marah siapa? Tuan-tuan kalau marah siapa-siapa, tuan-tuan tengok marah dia, tuan-tuan pangkah dia. Ni aku marah dekat ni, pangkah dia. Menang lagi dia. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, saya nak bagi tahu, Nabi SAW ni bila naik direct dengan Allah, dengan roh dan jasad. Bila roh dan jasad diberikan 50 tuan-tuan sembahyang. Sembahyang tu apa? Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mafuta. Sembahyang ni menunjukkan orang tu dia jaga masa. Orang yang sembahyang hebat jaga masa. Orang yang sembahyang tu tuan-tuan, orang yang apa? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, dia jaga munkar. Sembahyang tu apa? Dia mendirikan akan agama. Ni orang yang hebat sembahyang tu. Sebab tu kalau sembahyang tu buat bergelok ah. Sembahyang ni buat bergelok. Sebab tu saya duk tegur sekali. Kan kalau sembahyang kita tak elok, yang ni semua akan rosak habis. Sebab tu Nabi terima. Bila terima, berlaku dialog dengan Nabi Musa AS. Wahai Muhammad, umat aku kuat. Tak mampu nak solat 50 waktu. Minta kurang. Tinggal 5. Alhamdulillah 5. Maka 5 ni tuan-tuan diberi kepada Nabi. Yang pahalanya macam 50. Tapi Ramadan, wallahu yudha'ifu liman yasha'. Allah ganda, berlipat ganda. Ni kita nak habis dah ni. Rejab nak masuk. Syakban masuk dah. Lepas tu nak masuk. Ramadan. Alhamdulillah Ramadan ni lah berkat banyak-banyak. Kalau boleh tuan-tuan solat dalam Ramadan jangan tinggal langsung. Kan? Kalau boleh awal waktu. Sebab apa? Kita ambil sebab man sama, sama. Kemudian bila malam man qama. Ada dua tuan. Ni cari semua ni keberkatan ni. Sebab man sama Ramadan imanan wa hisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan dengan iman mengharap redha Allah, Allah ampun dosa lalu. Kemudian malam apa? Man qama. Barang siapa yang mendirikan solat. Sebab tu diterima solat dalam bulan Rejab, kemudian Syakban, kita kena ulun betul-betul bulan Ramadan. Sebab tu ada tarawih. Tarawih tu apa? Tarawih tu maksudnya istirahat. Ha, kalau boleh sembahyang tu, kan, ambillah tuan-tuan imam kita yang hafal Quran. Macam sini ada hafal Quran. Bagus. Kan? Ini tidak sebab rehat. Saya tuan-tuan tempat saya di sekolah, kami sembahyang tarawih 4 rakaat. Kemudian rehat.
4 rakaat rehat, lepas tu makan dulu. Lepas makan sambung balik. Sini boleh buat tak? Semayang 4 rehat, tak ada siapa dah. Tinggal makmum dengan Bilal lah. Ni buat macam sebab rehat. Semayang 8 ke 20 ikut suka. 8 ada tazkirah, bagus. Sebab apa? Bila 8 tazkirah, pam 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 pam. Tuan-tuan, esok ialah hari nak masuk dah 10 terakhir. Jangan lupa tuan-tuan Lailatul Qadar. Kita balik ada peringatan. Ada tak kita sembahyang 20? Balik-balik. Alhamdulillah eh. Hari ini sembahyang 20. Bertambah iman kita. Ada tak? Ataupun balik-balik. Wajaknya Pak Imam. Bacanya panjang. Ha, kita duduk maki Pak Imam. Ni, kalau ada 8, ada tazkirah. Itu lebih baik. Kan? Sini buat macam mana? 20. 8-nya tazkirah. Bagus. Sebab ada perubahan kepada masyarakat. Ni semayang kita ni, bila semayang ada salawat terawih, ada orang kata bid'ah. Bang, orang dah buat lama dah bab-bab salawat, bab tak mau ni tuan-tuan, bab khilaf, jangan duk bergaduh. Dia orang duk amal dah, jangan kita duk ubahlah elok salawat. Man salla alayya salatan sallallahu biha alayya asyara. Barang siapa yang salawat kepada aku sekali, Allah malaikat salawat dekat dia 10. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuhalladina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Jadi ada orang salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita kata apa? Sallallahu wasallam alaihi. Ini duduk belakang. Oi! Apa dia kata? Mana tahu? Maksud dia kata apa? Cepat oi, cepat oi, bagi habis. Sepatutnya sallallahu wasallam alaihi. Kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin habibina wa syafina wa zuhrina wa anta maulana Muhammad. Alay. Apa dia kata orang tu? Bang, sallallahu wasallam alaih. Selawat. Kalau boleh, imam bagi hafal Quran. Baru kita sedap. Sebab apa? Sebab Nabi kata, bila kita masuk Ramadan ni nak solat, kalau boleh masa kita buka puasa tu tuan-tuan, makan dulu. Makan buah kurma dulu. Nak peringat ni? Makan buah kurma dulu, baru kita semayang jadi sedap. Makan buah kurma dulu. Ini azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasi berani. Kawan tu duduk tengok. Allahu Akbar. Nak habis dah, nak habis dah. Jam. Sepatutnya sunnah Nabi makan kurma dulu. Makan kurma dulu. Bila makan kurma, barulah perut kita akan mula proses. Sebab perut kita akan berhenti pukul 2, 2 petang. Jadi bila makan kurma dulu, minum air dulu sikit, dia akan mula. Tum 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 tum. Lepas tu kita solat dulu. Allahu akbar. Baru perut kita tum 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 tum. Cinta sakti. Dia mula proses. Ini tak. Selalunya kita makan dulu ke semayang dulu? Makan dulu, start buat ubah sunnah Nabi. Ha kan, barulah orang azan tu Allahu akbar, Allahu akbar. Dia tak fikir dah tu. Ini tak Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Simpan kat aku. Dia makan habis tuan-tuan. Habis-habis azan, tengok-tengok nasi daging, tinggal air asam tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, ni nak beritahu. Sebab itulah kalau boleh ni, ni kita nak masuk Ramadan ni, walaupun Isra Mikraj nak cerita sikit lah. Kalau boleh makan dulu buah kurma. Lepas buah kurma, barulah lepas semayang kita makan. Bila makan, kita akan semayang jadi sedap. Semayang terawih tu istirahat. Jadi bila semayang tu, imam Allahu Akbar, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita belakang kan, perut elok. Duk layan, duk layan. Ar-Rahmanur Rahim. Kita belakang. Ini makan kenyang, Pak Imam pun kenyang. Alhamdulillah. Kita duduk belakang. Orang ajaknya Pak Imam. Penuh tuan-tuan, kawan saya, dia buka puasa, dia tak makan apa, dia makan buah timikai banyak. Makan habis timikai, makan habis timikai, makan.
dia jadi imam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Temikai. Tak apa. Masa rokok, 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 temikai banyak, dia keluar ke hidung. Kami duk tengok. Nah. Panjang kan. Tuan-tuan jangan makan temikai banyak, tuan-tuan bahaya. Oh. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan Ramadan ni, sembahyang tu istirahat. Sembahyang relax ya. Alhamdulillah rabbil alamin, ar-rahmanir rahim. Kita duduk belakang tu syok-syok elayan. Tak larat pegang dinding. Kan? Dia istirahat. Itu penting tuan-tuan. Dan alhamdulillah, jangan lupa tuan-tuan, selain daripada tu, kita ni duduk sambut ni Ramadan, apa nama apa bulan Rejab, Syaban ni duduk cerita. Nabi jumpa ni tuan-tuan, matalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsalil habba ambatat sab'a sanabila fi kulli subalatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Banyakkan sedekah. Ni kita duduk sambut tu ada banyak peristiwa, duduk cerita pasal sedekah. Tambah-tambahlah kita nak masuk bulan Rejab, Syaban, Ramadan. Ramadan banyak sedekah. Kalau boleh bangun-bangun pagi tu kan, tengok tabung masjid, buh dulu. Allah panjang umur kita. Allah mudah hidup kita. Buh dalam tabung tu. Ini tengok-tengok Jumaat. Walaupun Ramadan, pahala cukup besar. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ganda satu, jadi 700. Diganda sampai 1,400. Tu. Ni yang kita duduk sambut ni. Isra' Mi'raj cerita tentang tu. Ramadan ni implementasi. Masuk. Ini Jumaat, tabung lalu. Alhamdulillah, lepas dah. Bubuh bang, bubuh. Bubuh dalam tu. Tu, tuan-tuan, kalau tak boleh bubuh, makcik kita, makcik. Ramadan selalu dia orang buat. Kami di kampung buat macam mana tau? Ramadan, mak-mak kan dia masak kuih, dia bagi jiran sebelah. Sebab kita bagi jiran sebelah buka puasa, dapat pahala seperti mana orang yang berpuasa. Tak rugi. Jadi macam mana? Kita buat, alhamdulillah, masjid ni, kalau boleh, tulis nama. Haji Harun, hari pertama. Sini buat macam tu tak? Ada no? Company Usop. Company Usop Tayyub. Usop tak Tayyub. Tulis, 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 tulis. Pakat, siapa yang jamu makan dalam Ramadan, Allah bagi pahala macam orang yang berpuasa. Kalau 100 orang, 100 orang pahala. Tapi kalau boleh makan buah kurma dulu, lepas tu sembahyang ah. Kan? Kemudian apa tuan-tuan? Bila dah buka puasa tu, tuan-tuan, jangan lupa tuan-tuan, Allahu akbar. Makcik-makcik kita bawalah kuih. Bagi orang satu. Kami di sana macam tulah, duduk flat, bagi jiran sebelah. Beli tepung talam dekat bawah tu, bazar Ramadan, bagi kat sebelah. Akhirnya belah, tepung talam patah balik. Rupanya dia pun beli bawah juga. Tapi tak apa, dapat pahala. Kita kena amal tu, benda tu benda baik. Ini tak. Buat bihun goreng, bubuh udang banyak, bagi jiran sebelah. Kita duduk tunggu pula. Dia nak balas apa pula ni. Itu yang rugi tu. Buat bihun goreng, udang banyak, bagi kat sebelah, duduk tunggu. Tiba-tiba dia balas. Alhamdulillah dia balas. Cucur udang. Dapat-dapat? Orang bagi bihun goreng, udang banyak, cucur udang. Udang pun tak ada. Komplain, tak dapat pahala. Kalau udang, cucur udang, udang tak ada. Cucur badak, badak dah. Cucur kodok, kodok duduk di atas, tuan-tuan. Tak makan, tuan-tuan. Sebab tu kita cari ni, fazilat ni, banyakkan sedekah. Selain daripada tu, nak peringat tuan-tuan ni, jangan lupa. Membezakan orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Puasa Yahudi dan Islam ialah jangan lupa sahur. Ni benda simple ni. Sebab nak masuk dah Ramadan. Sahur-sahur jangan tinggal. Sebab membezakan orang Islam dengan orang bukan Islam. Jadi kalau boleh sahur tu, sebab bila kita makan sahur, dia akan proses perut kita ni bagi elok. Maka disebut sumu tasihu. Puasa tu sihat. Sahur jangan tinggal. Adik ni, bangun sahur. Bangun. Abang, siap. Amin. Pegang. Rupanya air basuh tangan. Tak pejam. Kalau boleh bangun solat 2 rakaat, solat sunat tahajud dulu. Kemudian pergi makan. Makan tu kata Nabi bagi lewat sikit. Contohnya 5:30 subuh. Pukul 5 makan sahur. Makcik kena bangun awal lah, masak. Lepas masak siap,
abang siap. Dia pun bangun lah. Kan. Bagi lewat, jangan makam tu 12. Bila aku 12 dia ada masalah. Macam dekat saya, saya tahu tuan-tuan lah, dalam YouTube ada. Saya duduk di Padang Serai. Nak habis dah 9:30, 2 minit habis. Padang Serai, Padang Serai Kedah. Kami masa tu tahun 70-an, saya besar-besar ni lah. Kami akan duduk rumah nenek. Sebab apa? Nak tolong nenek nak tarik semayan untuk tanam. Masa tu di Padang Serai sidang kanan tu tak ada elektrik. Dia orang kalau azan, dia orang buka tingkap. Azan. Azan buka tingkap sebab apa? Lu nak bagi tahu kata subuh masuk. Buka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayah saya selalu azan. Kadang-kadang Jumaat tak cukup orang. Loh, waktu masuk dah azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Tak ada orang. Woi! Allahu akbar, Allahu akbar. Tak cukup juga. Woi! Sebab tak cukup. Tuan-tuan try buat bagi esok. Buka mic tu. Woi! Allahu akbar, Allahu akbar. Woi! Insya-Allah semua mai. Tapi datang dengan kayu, dengan cangkul. Tok bila tu mati tu. Try buat tengok. Ni, saya di kampung macam itulah. Tuan-tuan, lampu tak ada, pakai gaslin tu, gaslin. Kami esok ni kena tarik semayan bagi dekat tok, tok akan ambil tanam dengan kuku kambing. Lampu tak ada, elektrik tak ada. Jadi tidurlah, tidur letih tuan-tuan, tidur terlewat. Subuh nak masuk dah. Tok Wan bangun. Tok Wan, dia bagi Tok Wan lah. Tok Wan hang. Lewat. Tok kata. Bila kata lewat, Tok Wan kata apa? Lewat. Jangan tengok jam, dia kata. Dia tak bagi tengok jam. Kalau tengok jam, tahu dah lewat. Jadi dia kata, pergi ambil nasi bagi cucu makan. Sebab kalau tak makan, esok nak tarik semayan tak larat. Jadi Tok pun ambil lah cedok nasi apa semua letak. Kami pun, Tok Wan kata, makan. Kita pun makan lah. Tok Wan tak makan kah? Tak apa. Aku kenyang, dia kata. Tak pun makan lah. Makan. Habis dah lagi. Ada makan bagi habis. Tak pun makan. Makan. Habis dah Tok Wan. Habis dah buka tingkap. Buka matahari duk atas tu. Tok Wan, matahari duk atas dah. Tak apa, tak sengaja, dia kata. Tak sengaja apa, pukul 9 pagi lah. Tuan-tuan jangan buat macam tu, tuan-tuan. Bangun pagi, jangan tengok jam. Sini ada speaker, sini ada jam. Kan zaman tu lah, tahun 60-an. Sebab tu tuan-tuan, kita nak ambil fadilat ni. Yang kata solat itu dalam bulan Rejab, masuk Syakban, ada nisfu Syakban. Maka segala solat kita akan dihitung, diangkat naik ke langit pada 15 nisfu Syakban. Kemudian ditukar dengan baru. Maka implement yang baru tu Ramadan. Ni nampak ni, ada rentetan ni. Rejab, Syakban, Ramadan. Ramadan tu kita kena solat sungguh-sungguh. Tu yang disebut tu. Hafizu ala salawat. Tuan-tuan faham tak? Jaga akan sembahyang kamu. Tu semua tu. Baca dah weh. Tu hafizu ala salawat, dia suruh jaga sembahyang. Kemudian wasta'inu bis sabri was salah. Nampak tu? Tu semua tu sembahyang ni. Wa aqimus salat wa atuz zakah. Nampak? Innani anallah la ilaha illa fa'bud. Semua tu. No. Walillah mulku samawati wal ard. Wallahu semua sebut semua. Itu betul. Wa minal laili fatahajjat bihi. Semua tu mencerita tentang solat, tapi kita baca tak faham. Macam mana nak implement? Ni Ramadan ni implement sungguh-sungguh. Alhamdulillah tuan-tuan, bila kita implement solat kita ini, yang inilah yang akan disoal di akhirat esok. Macam mana nak soal? Disoal dan dijawabnya ialah Al-Quran yang kita baca. Wahai malaikat mungkar dan nakir, dia pernah solat. Siapa yang jawab? Quran. Sebab itu disuruh implementnya solat, implementnya sembahyang dalam Ramadan ni, suruh baca banyak Quran, suruh banyak solat. Sebab tu ada orang tuan-tuan dia solat Ramadan punya banyak. Habis-habis sembahyang, habis-habis Ramadan tak solat dah. Pasal apa? Pahala banyak lah, dia kata. Khabar tahun depan pula. Jangan macam tu. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dalam hati Allah, alhamdulillah kita harap tuan-tuan kita dengar malam ni solat kita ni, kita
kita bagi eloklah, buat sempurna. Takbir dengan sempurna, rokok dengan sempurna. Kalau boleh, siapa boleh berdiri, berdirilah. Macam abang kita, pakcik kita tak boleh berdiri. Tapi kalau boleh afdal, berdirilah. Berdiri macam ni. Kan? Allahu Akbar. Tak larat tuan-tuan, rokok-rokoklah kalau boleh rokok. Kalau tak boleh rokok, duduk rokok. Kan? Ada orang kata, ustaz ni, ni, sujud, mesti kena sujud. Bang, kita, dia orang tak tahu, lutut kita tak boleh nak bengkok, betul tak? Nak sujud macam mana? Kalau kita sujud juga, kaki kita ke belakang. Ni, orang lain belakang nak sujud macam mana? Allah, dah lah kaki busuk. Sujud, duduklah nak buat macam mana? Duduk. Allahu Akbar. Sami Allahumma alhamidah. Allah bagi lebih sikit daripada rokok. Dengan susah hati. Agama ni mudah kalau kita ada ilmu. Kalau tak boleh berdiri, duduk terus. Allahu Akbar. Macam sembahyang atas kapal terbang. Duduk. Kena solat. Solat ni tak ada qada kecuali tiga. Pertama, tertidur. Jaga-jaga pukul 9. Terus bangun qada. Yang kedua apa? Terlupa. Jangan buat-buat lupa. Terlupa. Kejar, kejar, kejar. Ya Allah, zuhur tak sembahyang lagi. Ha, kena qada. Yang ketiga apa? Terpitam. Pitam. Pitam. Jaga-jaga, kena qada. Tiga ni aja. Yang lain tak ada. Saja-saja qada, tak boleh. Ha, duduk macam ni sembahyang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Rakaat Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Kemudian Allah rakaat. Tak boleh duduk macam ni, duduk macam ustaz kita. Duduk macam ni, duduk bersila. Duduk bersila. Hadap kiblat. Tak boleh bersila, lunjur kaki. Ha, kena sembahyang juga. Tak boleh lunjur. Kata Nabi, berbaring. Berbaring. Tapi kalau baring jangan datang masjidlah. Tengok-tengok semua baring. Dengan Pak Imam berbaring juga. Kalau baring, sembahyang di rumahlah. Kemudian tak boleh baring. Sembahyang juga dengan melentang. Kiblat sana, kaki. Letak bantal. Allahu Akbar. Kan, baca Fatihah. Rokok Fatihah. Allahu Akbar. Rokok. Sami Allah. Allahu Akbar. Sujud. Tak boleh melentang. Tak angkat tangan, tak larat dah. Kena guna isyarat. Kalau dengan tangan, isyarat tanganlah. Allahu Akbar. Sami Allah. Kalau tak boleh tangan pun tak larat dah. Kena guna mata. Kalau guna mata, orang kena tolong. Orang kena tolong. Anak kena tolong kah? Siapa kah isteri tolong? Ayah, nak sembahyang maghrib ayah. Angkat takbir. Kita ambil wuduk dekat dia sebab dia tak larat dah dengan mata ya. Allahu Akbar. Bapa. Bismillahirrahmanirrahim. Kita turun baca kat dia. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim. Dia telung. Dia telung baca lah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladhi. Tak boleh pergi mata dia. Panjang dia kata. Ambil yang simple tu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Okey, okey, okey. Hantam tabar tuan-tuan. Tiga lay. Kemudian apa? Allahu Akbar. Bapak rokok. Bapak. Ha, tiga, dua kali. Bapak i'tidal. Sami Allahu liman hamidan. Rabbana walakal hamd. Bapak. Tiga kali. Bapak sujud. Allahu Akbar. Bapak sujud. Pejam mata. Kalau tak tegur dia, lena terus. Bapak sudah pak. Allahu Akbar. Duduk antara dua sujud. Bapak pun. Empat kali. Tapi kalau dengan mata tak boleh dah, nak buat macam mana? Jangan susah hati. Tuan-tuan angkat dia, letak di depan ni. Kemudian tuan-tuan telefon. Ustaz dah ready. Saya pun datang-datang. Allahu Akbar. Empat takbir. Kan? Tuan-tuan sembahyang jenazah ni, kena sembahyang tuan-tuan. Walaupun fardu kifayah. Tapi kalau tak ada orang sembahyang, jadi wajib. Abang kena belajar semayang. Saja aku semayang atas ini jenazah kena Allah Ta'ala. Senang je niat. Jangan duk usalli usalli ala hadhal mayit hazi apa ni? Tak payah. Saja aku semayang atas ini jenazah, niat seperti niat imam.
Kalau tuan-tuan pergi Mekah, dia akan sebut as-salatu alal amwat wat-tif yarhamkumullah. Tuan-tuan faham tak maksud dia? Ataupun as-salatu alal maitati. Kita tak tahu kan, lelaki ke perempuan, tak payah. Saja aku semayang atas ini jenazah, niat seperti niat imam. Allahu akbar, imam tanggung lah. Sebab kita tak tahu. Jangan pula usalli ala haza. Hazihi tau. Entah mah. Tak boleh. Haji aku main atas ini jenazah, niat ni. Imam niat lelaki, niat tu. Allahu akbar. Dapat satu qirat. Sahabat tanya satu qirat tu, sebesar mana? Sebesar bukit Uhud. Siapa iring jenazah? Dua qirat. Dua bukit Uhud. Panjang 32, lebar 16 bukit Uhud. Pahala dia. Jangan tinggal. Allahu Akbar. Baca apa? Baca Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki Yawmiddin. Sampai Iyyaka Na'budu. Inna Salat. Awaladdalin. Amin. Allahu Akbar. Selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim. Sampai fil alamin innaka Hamidul Majid. Panjang ustaz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada pendek lagi tak? Tak ada, tak ada. Muhammad, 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 tak ada, tak ada. Muhammad, Muhammad, tak ada. Paling simple, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Yang ini mudah. Allahumma ufir lahu. Kalau lelaki lah. Kalau tak tahu lelaki perempuan, Allahumma fil lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madqalahum wa aghsilhum bil ma'i was-salji wal barad wa naqihim min al-khataya kama yunqasabu al-abyadu min ad-dunas wa abdilhum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawjihim wa adkhilhum al-jannata wa a'idhum min adhabil khafit min adhabin nar. Boleh. Pakai tak semayanglah ustaz. Tak payah. Allahumma fil lahum warhamhum. Senang kan? Kita nak buat tak mau buat ya. Kalau kita tahu jenazah lelaki, Allahumma ufir lahu warhamhu. Kalau perempuan, Allahumma ufir laha warhamha. Kalau tak tahu, Allahumma ufir lahum warhamhum. Saya mengajar budak-budak kan, dia angkat saya. Kalau lelaki apa ustaz? Hu. Kalau perempuan? Ha. Kalau pondan? Jin. Saya kata kalau pondan, Allahumma ufir lahu. Jangan tak pergi tuan-tuan buat Allahumma fil lahu. Mayat bangun tu. Woi. Lagi lama lagi merapu daripada tak boleh tidur. Sebab tu tuan-tuan, Allahu akbar. Nak baca boleh, tak baca boleh. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtimna ba'dahum wa ghafir lana wa lahum wa la ikhwanil lazina sabakuna bil iman wa la taj'al fi khulubina ghilal lazina amanu rabbana innaka ra'ufu rahim. Nak baca boleh, tak baca boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Dapat satu qirat. Bang, solat ni penting ni, jenazah ni. Kita duduk ni Isra' Mi'raj ni, ni. Ada orang tak solat jenazah, rugi. Satu qirat sebesar bukit Uhud. Allahu Akbar. Kemudian kita doa. Doa senang aja. Allahumma bihaqi Muhammad wa ali Muhammad alla tu'azzib hadzal mayyit. Kalau lelaki. Allahumma bihaqi Muhammad wa ali Muhammad alla tu'azzib hadzihil mayyitah. Kan? Benda mudah aja. Kemudian apa? Allahumma anta rabbahu wa anta khalaqtahu wa anta hadaitahu lislam wa anta qabadta ruhu wa anta a'lamu sirran wa alaniyatahu. Allahumma faghfir li wa lahu ya Allah. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufran min hufarin nirad. Doa. Apa doa? Bukan kita, imam. Kita amin. Amin. Pak imam tu punya geram, dia tak pernah datang. Allahumma rabbana zalamna. Mampu kan? Tak pernah datang. Hari ini baru tahu. Pak imam doa. Kita amin. Orang tak semayang ni tuan-tuan, tak pernah datang masjid. Tuan-tuan, kita kena pergi tengok dia orang. Pergi ziarah. Sebab apa? Sebab kita nak masuk syurga. Jangan anggap kita ahli syurga dah. Tapi dia orang juga nak masuk syurga. Mungkin tak dapat hidayah lagi. No? Tolonglah tuan-tuan, siapa tak datang masjid, tuan imam, buatlah ni surat. Jemput dulu. Buat jemput dulu, buat tak? Ambil gaji, makan banyak, tak mau buat. Buatlah. Jemput dulu.
Kan jemput dulu kan? Jemput dulu. Kenapa tak datang? Kan bagi. Ha, lepas tu 2 minggu tak datang juga Jumaat. Ha, kalau ambil tindakan. Sebab benda ni kita nak tarik diorang masuk syurga, bang. Semua kita ni, bukan kita ahli syurga dah. Kita nak tarik. Jadi harap-harap kita semua masuk syurga. Kalau saya masuk syurga, saya nak tarik tuan-tuan semua masuk syurga. Tapi kalau tuan-tuan masuk syurga, jangan lupa saya ya. Astagfirullah khairi. Ha, jadi kalau saya masuk syurga, kita nak semua kita berada dalam syurga Allah. Jadi saya mohon maaf lah. Ambil masa sampai 1 jam 40 minit tuan-tuan. Ha, jadi insyaAllah, saya pun tak nak kempen-kempen apa. Sebab belum penamaan calon. Ha, nanti saya kena tangkap tuan-tuan. Sebab ramai SB dalam ni. SB pun ramai duk catik tu. Yang pegang kertas tu catik SB baru tengok-tengok. Tak ada. InsyaAllah kita Isra' Mi'raj. Jadi ambillah panduan ini. Sembahyang yang kita akan buat ini. Semoga sembahyang tu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang itu saja. Jadi siapa yang nak bersama dengan saya pada 29 hari bulan ni di Dewan ICC. Saya ada 5 orang. Saya, Ustaz Dasuki, Dr. Nur Hafizah Musa, Ustaz Yusaini, Ustaz Auni. Kami akan bicara tentang solat dan salawat. Nah, harga dia RM100 untuk makan CJ dan sebagainya. Boleh join lah. Ada brosur di luar sana. Dan siapa yang nak bantu saya, saya di sini ada kafe saya, tuan-tuan. Banyakkan orang tuan tak tahu. Tuan-tuan tahu tak jiran-jiran? Jiran tu kafe lah. Kafe saya punya. Ada saham. Jadi tuan-tuan makan dekat jiran tu. Tuan-tuan menyumbang untuk mahat tafiz saya. Jiran-jiran. Tuan-tuan tahu kan jiran? Punya sisi tu. Tu kafe. Satu lagi kafe lah di Shah Alam. Glamoury. UAK kafe. Yang tu jiran. Ada saham lah. Jadi tuan-tuan boleh bantulah makan kat situ. Dan siapa nak bantu saya lagi mahat tafiz, ada produk saya lah. Saya tak suka kutip derma. Tuan-tuan belilah. Siapa sakit lutut, harga dia RM50. Sapu aja, tekan. Satu lagi minyak wangi.